Okay. Stop kat mana eh? Isolation test. Okay, akan highlight kan? Okay, boleh nampak eh? Saya punya slide. Boleh. Okay, so I hope suara saya jelas sebab hari ni saya tak pakai headphone sebab ada orang pinjam. So, recap balik what you have learned yesterday, especially on alkyl halides lah eh. Okay, you belajar unsaturation test for alkenes and then you belajar alkyl halides. And then you know that we have the classification of alkyl halides. Okay, we have primary, secondary and tertiary. And the minimum is without, bukan primary lah, maksudnya without alkyl groups. Ni kita tak adalah classify dia as apa-apa, tapi dia yang paling rendah sekali. Because the carbon that attached to halogen is not attached to any alkyl groups. And then you belajar on the nomenclature of alkyl halide, basically are similar to the nomenclature of alkene. Okay. Oh, by the way, bila kita cerita pasal nomenclature ni, saya ada nak sentuh sikit kenaan dengan tutorial saya pagi tadi. Masih ramai yang tak jelas berkenaan dengan naming. Sebab dah lalang kan, sementara saya ingat ni. Naming eh, dia ada rules dia. You kena follow rules tu, maksudnya first kena follow rules number one. Kalau dia, you dah follow, lepas tu dia maksudnya tak ada perubahan apa-apa, you follow pula rules number two. And then seterusnya follow pula rules dan seterusnya lah. Okay, isu dia berkenaan dengan tutorial pagi tadi and also untuk S3 besok punya tutorial. Okay. You kena find, you have to find the longest continuous carbon chain. Tu satu hal. Okay, dia longest tu dia tak semestinya dia mesti lurus macam ni tu longest. Dia boleh jadi longest tu bila dia naik ke atas ke, bila dia turun ke bawah ke. Still kalau dia continuous tu kita consider parent lah as long as dia paling panjang. Okay, isu dia berkenaan dengan tutorial 12. Saya tengok soalan nombor berapa. Contoh macam ni lah. Okay, let's say dia kata if two different chain or equal length are present, choose the one with the larger number of branch. Apa maksud kat sini? Ni yang saya tekankan pada tutorial bagi tadi. You all tak faham maksud ni, larger number of branch. Maksudnya the longest continuous, let's say lah you kira lah dari kiri ke kanan, atas ke bawah, let's say lah paling panjang 6. Contoh kat sini paling panjang 7. Okay, you kira macam mana pun ada 7. Lepas tu apa rules yang kedua yang you have to follow? You pilih pula sebanyak mungkin branch yang you boleh dapat. Ini point yang penting yang you kena ingat. The larger number of branch points as the parent. So kalau you ambil sebelah kiri ni, branch you cuma ada 3. Kalau you ambil sebelah kanan, you ada 4 branch. So that's why we choose this one as the to choose as the name lah of the alkenes. Sama juga dengan tutorial tu, sebab saya malas nak buka soalan tutorial tu. Tapi kalau pada yang tahu-tahulah eh, banyak sangat yang tanya, dia tak faham. Maksudnya dia tak faham ayat ni, larger number of branch. Okay, so in that case I think ada isopropyl. So isopropyl tu bukan branch, sebenarnya dia tergolong dalam parent. Okay, so tak kisahlah untuk even untuk S3 pun, kalau you tengok kat sini eh, I hope you faham apa yang saya cakap. Okay, so no matter longest chain tu you dapat sama. Okay, nampak tak dia punya susunan dia lain kan, tapi dia tetap 7. Kalau yang ni susunan dia dari bawah macam ni, tapi dia tetap 7. So rules yang kedua yang you have to follow yang ni lah.
you kena dapatkan bilangan substitut yang paling banyak. Okay, so that's why kita tak ambil yang ini. Okay. So, okay. So, kita tak nak buang masa dekat sini. Sebab kita banyak lagi subtopik yang belum cover. Okay, aku highlight. So, semalam you belajar sikit berkenaan alkah lights kan? So, you belajar pasal elimination kan? Reaction of alkah light. Mana ni? Ni. Okay. This one. Okay. So, alkah light ni ada a few juga reaction. So, first saya explain sikit semalam is elimination. Basically, elimination is the reverse of addition reaction of alkene. So, kat sini kalau you imagine bila dia reverse, so means that kita akan buang H dengan X, end up you akan dapat balik alkene. Okay, so that's why nama dia dehydrohalogenation. Kalau alkene, hydrohalogenation. Kalau alkahalide, dehydrohalogenation. Okay, kita buang HX, kita dapat double bond. So HX yang kita buang pula adalah H pada carbon sebelah dia yang X. Carbon sebelah X, bukan pada C yang sama. Okay, so sebab you nak form double bond kan melibatkan dua carbon yang bersebelahan. Okay. So that's why nak bagi kita senang ingat, kita guna perkataan kita apa, indicate dia as alpha and beta. Okay, so yang senang nak ingat adalah alpha tu apa? Alpha carbon, where carbon yang attach pada yang attach pada halogen ataupun yang attach pada functional group. Dalam kes ni adalah klorinah contoh. So beta tu apa pula? Beta tu bersebelahan dengan alpha. Okay, so in this case contoh sebelah kiri, ini adalah alpha, beta carbon, sorry. So hydrogen yang attach pada beta carbon adalah beta hydrogen. So since hydrogen ni yang kita nak eliminate, so kita namakan proses ni, okay, is beta elimination. Okay, so ni dia punya mechanism, saya tunjuk juga dah semalam. Basically dia adalah, kalau you tengok, simply tengok kat sini, dia berlaku secara serentak, okay, simultaneously. OH, the base yang nak substitute tu, ataupun yang bukan substitute lah sebenarnya. Sorry, dia bukan substitute ni, elimination kan. Base yang nak ambil hydrogen tu, okay, dia akan attack hydrogen, dia akan bawa hydrogen keluar menjadi water. And then what will happen to the bond? Bond ni akan pergi kat sebelah carbon ni lah. So dia akan form double bond kat sini. Okay, so ini akan jadi double bond. So we know that carbon dia mesti octet. So bila dah ada double bond kat situ, maknanya akan ada satu bond yang akan keluar. So yang akan keluar adalah bromine. So bromine akan keluar, sebab tu ada arrow keluar. So dia akan jadi bromide ion. Okay, and the base ni, base yang akan attack hydrogen ni, dia bukanlah simply you have to put base OH. Dia actually di prepared by dissolving sodium hydroxide or potassium hydroxide in alcohol. Okay, inilah dia punya preparation of base. Okay, alcohol, contoh kat sini methanol, react with potassium hydroxide, actually you akan dapat potassium hydroxide plus water. Okay, nak dapatkan benda-benda ni sebenarnya very simple, CH2OH, contoh, this is ethanol. You akan pecahkan kat sini, okay, NaOH, you akan pecah dekat sini. So NaOH you akan pecah, you dapat Na plus, OH minus, O minus lah. Yang ini pun sama, ni akan dapat H plus, ni akan jadi O minus. So yang positif akan pergi kat negatif, yang ini akan pergi kat sini menjadi water dan juga salt. Okay, so dia methoxide. Kalau ini third butoxide ataupun third butyl alcohol. So you akan dapat, sama jugalah pecah kat sini kan. Ini pun pecah kat sini, dia akan jadi potassium third butoxide and water. Okay, organic ni dia banyak benda nak kena ingat, tapi untuk the rest of the homologi series, macam you hanya refer pada dia punya functional group. Functional group dia saja yang berubah. The rest tu dia just follow through saja. So that's why macam kalau kes kat sini, methanol jadi methoxide, ethanol jadi ethoxide, terbutanol akan jadi terbutoxide. Dia follow saja ya. Okay, yang you akan belajar hari ni adalah what happens if there is more than one beta hydrogen. So of course akan ada lebih pada satu beta bila alpha berada di tengah. Okay, kalau dia kat hujung tak ada masalah, memang dia ada satu beta saja sebelah dia lah. Okay, kalau dia dekat tengah, so akan ada sebelah kiri dengan kanan. Boleh jadi juga sebelah atas.
Sebelah atas ni contoh you ada lagi carbon. So ada lagi satu beta. Okay. So this beta, okay, always sebelah alpha. So bila you tengok kat sini ada beta and beta prime, basically dia sebenarnya nak bezakanlah beta kiri, beta kanan. Takkan kita tunjuk beta left, beta right. So kita put as just symbol beta and beta prime. Okay, but still dia adalah sebelah alpha. Okay, so because of you have more than one beta, okay, akan berlakunya radio selectivity. Means that, you ingat lagi kenapa kita nak eliminate tadi? Sebab kita nak form double bond. So means that you nak form double bond tu kat mana? Sebelah beta atau sebelah beta prime? So ada pilihan kat situ kan? So bila ada pilihan, akan adalah radio selectivity where you need to be selective lah. You kena pilih double bond tu nak form dekat yang dekat mana. So rules yang kita pakai kat sini nama dia adalah Zaitsev's rule. Okay, dia actually adalah rules sedang because we know that this elimination adalah reverse for the apa tu addition reaction of alkene. Dia, yang tu kita guna apa? Markovnikov's rule kan. So this one Zaitsev ni pun sebenarnya adalah reverse kepada Markovnikov. Okay, where the double bond basically akan pergi kepada carbon yang lebih stable. Dia lebih suka pada yang banyak yang banyak alkyl groups ataupun yang lebih stable tu maksudnya if you compare between tertiary secondary, of course dia akan suka untuk pergi dekat tertiary. If you compare between secondary primary, dia akan suka pergi kat secondary. Tu maksud dia eh. Okay. So, you tengok kat sini. Carbon yang ada bromine ni tadi, alpha. So you have beta, you have beta. Ni lah dia ada dah simbol kat sini kan. So double bond tu kalau you tengok maknanya dia nak form dekat mana? Dia boleh form dekat sini ataupun dekat sini. Itu yang you kena pilih. So you tengoklah beta yang sebelah kanan. Beta yang sebelah kanan dia adalah primary carbon. Right? Okay, this one. This one adalah primary carbon. Sebab dia attach pada R yang besar ni. How about this one? This one dia ada dua. So dia adalah yang ini adalah secondary carbon. So of course bila you compare primary secondary, secondary lebih stable kan? So bila secondary lebih stable, formation of double bond dekat sini dia become major product. Okay, you still akan dapat double bond kat sini tapi in this case dia akan jadi minor product. Okay, so original from Zaitsev's rule stated that the alkene form in greatest amount is the one that correspond to removal of the hydrogen from the beta carbon having the fewest hydrogen. Dia sebenarnya akan pergi dia sebab eliminate ni you nak buang kan. So maksudnya you nak buang HX. H yang you nak buang tu, X tu memang dekat alpha. H yang you nak buang dekat yang kurang hydrogen. Sebab tu dia guna perkataan poor gets poorer. Kalau ingat lagi Markovnikov, rich gets richer. Hydrogen yang nak masuk akan pergi pada carbon yang banyak hydrogen. Dah lah banyak hydrogen, masuk lagi hydrogen. Ha, kaya bertambah kaya lah. So kat sini, poor gets poorer, kita nak remove pula kan. Kita nak remove, okay X tak ada masalah. Memang you remove lah dekat carbon alpha. Now dekat beta, you nak remove yang mana? You akan remove dekat yang kurang hydrogen. Ha, itu dia guna ayat poor gets poorer. Okay, dalam arti kata lain, saya mention about double bond tadi, dia suka pada yang highly substituted. Yang lebih banyak R. Yang paling lebih banyak R of course lah yang kurang H. Okay, so that's why double bond lebih stable bila lagi banyak R lah. Macam ni paling tinggi. Yang ni paling dia tak suka lah sebenarnya untuk form double bond kat sini. Okay, so that's why according to Zaitsev's rule, the most highly substituted alkene is the most stable one. Okay. So tengok contoh kat sini, you have chlorine, okay. Bila you tengok ada X terus, you label, okay ni alpha. So, you have beta here, you also have beta here. So beta-beta, so beta prime lah sini. So, you boleh ada double bond dekat sini, you boleh juga ada double bond dekat sini. So, kalau dekat bawah, you nampak ada lagi satu CH3 kat sini. So, this one basically adalah tertiary kan? And this one adalah secondary. You compare lah. Mana lagi stable? Sebab yang ni kita ada at least ada satu hidrogen kat sini. Kat sini mana ada hidrogen dah? Okay? Sorry. Ini ada dua hidrogen. Kat sini ada satu. Ha, you compare lah.
hydrogen akan apa akan pergi dekat yang akan dibuang oleh dekat yang apa yang sorry hydrogen akan buang kepada yang kurang hydrogen. Dia terbalik pada makhluk nikah kan, sebab tu dia favor kat sini. So bila dia favor kat sini untuk form double bond, yang ni will become major product. While this one will become minor product. Okay, so same goes to second. Okay, sekejap saya dekat warna merah. So carbon bromine, this one is alpha. C, yang bawah C sebelah, this one is beta. C sebelah sini is beta prime. Yang bawah, ni still sebelah dia eh. This is beta double prime lah contoh. Ha, kat sini ada tiga beta. Tapi kalau you tengok sini CH3 dengan sini CH3, adakah dia sama? Sama kan? CH3. So in this case, beta is equals to beta double prime. So tak perlulah nak buat sampai dua produk. Produk dia sama saja. Where the product is here. C double bond dekat sini. So you akan dapat minor. Because of what? Because carbon ni adalah primary. Yang ni pun primary. Yang ini adalah secondary. Okay, kita refer pada carbon. Carbon yang apa? This one. Okay. Ada soalan ke so far? So far okay eh? Elimination? Okay. So tadi kita mention about radio selectivity where we have to be selective to put the double bond. Okay, means that kena pergi pada yang stable kan? Okay, but we also have stereo selectivity. What is stereo selectivity? Kalau keluar perkataan stereo ni, maksudnya you ingat balik you belajar berkenaan dengan stereo isomer. Apa itu stereo? Okay, kita pecah lagi kepada dua kan? Stereo selectivity, kalau ingat stereo isomer, dia ada yang melibatkan double bond ataupun cyclic. Satu lagi yang melibatkan chiral carbon. Double bond ni yang bila you pergi pada cis trans ataupun cyclic tadilah. Chiral carbon ni yang melibatkan enantiomer ataupun mirror image tu kan. Where this one basically nama dia adalah optical isomer. Yang this one nama dia adalah geometrical kan. Okay. Stereo. Ha, ni semua under stereo. So stereo ni macam mana boleh ada dekat beta elimination? Remember beta elimination kita nak form apa? Double bond. Bila ada double bond maksudnya dia related to geometrical isomer. Okay. Mana datang stereo pula tiba-tiba kita dah ada radio selectivity, tiba-tiba ada stereo selectivity kan? Okay. Contoh tengok ni. You ada alpha. Okay, alpha kat sini. Okay, beta you kat sini. Beta satu lagi kat sini. Beta prime. Kalau you tengok beta and beta prime, apa beza? Beza dia adalah kalau ikut dia obviously boleh jadi sebenarnya similar. Betul tak? Bila kita dapat produk dia tu sama ataupun kalau you tengok kat sini, this one adalah secondary. This one also secondary carbon. So now you compare between secondary and secondary. So double bond nak buat kat mana? Kiri kanan? Sama je lah kan? Betul tak? Sebab dua-dua secondary. Kalau sebelum ni radio selectivity, secondary dengan tertiary ke, kita ambil lah tertiary, betul tak? Sebagai major. Okay. How about this one? This one, because of you want to form double bond, you still boleh dapatkan major product where you use the stereo selectivity. Okay. Stereo selectivity ni kan between cis and trans. Okay, trans ni basically adalah yang paling stable as compared to cis. Why? Because kedudukan dia dalam keadaan opposite. Okay, kalau cis kan dalam keadaan bersebelahan macam ni kan. Why kalau opposite tu dia stable? Sebab you kena ingat alkyl groups tu makin banyak R, makin banyaklah elektron. Makin banyak elektron, you belajar dalam chemical bonding, makin banyak repulsion. Dia tak suka duduk dekat-dekat. Okay, so bila dia duduk berjauh macam ni, at least dia stable lah as compared to this one. So akan ada repulsion. But you tengok gambar macam ni je. Kalau you tengok dalam bentuk 3D tu yang ada bulat-bulat-bulat-bulat tu, dia akan jadi sangat bulky dekat kawasan sini. Okay, so that's why trans ni, produk ni tetap ada. Tapi trans ni will become the major product. Okay? Ini adalah stereo selectivity.
So, you can try answer this chapter 19. Draw the structural formula of all alkenes from the hydrohalogenation reaction of each of the following alkalides in sodium hydroxide in ethanol. Dia nak structure jawapan saja. Cuba jap jawab apa jawapan dia. Of course lah you akan dapat double bond. Double bond ni berada di mana? And if you have more than one product, please write it as ni lah, major and minor product. Okay. Kita simplifikan lah dia nak jawapan. Okay, tu bromo, tu tridimethyl, dimethyl butane. So you have to draw first lah the structure. Okay, and then you label. Okay, sebab dia dah merah, kita tukar color lain. So yang ada BR ni you label je as alpha. Okay, so where is the beta? This is the beta. This is also beta. This one also beta. Ada tiga dalam kes kat sini. Tapi beta, okay, ni beta prime, beta double prime, ni beta lah eh. So beta prime and beta double prime adalah sama. Okay. So tak perlulah lukis sampai dua. Okay, sebab sama je jawapan dia. Sebelah kiri ke sebelah kanan. Ha, ni jawapan dia kan. Tak, tak, double bond dekat situ. So, okay, jawapan ni pun tak complete for me. You boleh put this one as minor product. Why? Sebab carbon yang kat ujung ni kan. Carbon yang kat ujung ni adalah primary. So this is primary carbon. Okay, how about this one? Yang ke atas, yang belah sini. So this carbon basically adalah tertiary. So that's why dia lebih stable dan dia adalah major product. Okay, and then number dua, 1-chloro-2-methylcyclopentane. 1-chloro-2-methylcyclopentane. Okay, double bond. Okay, so this is alpha. So this is beta prime, so this is beta double prime. So beta prime kat sini case dia, dia adalah secondary, beta double prime dia adalah tertiary. So of course yang dekat dengan metal yang ini eh. So dia adalah major product. While yang dekat atas tu yang belah sini dia adalah minor product. Okay? So biasakanlah untuk tulis major and minor eh. Okay, so settle for elimination. Any questions so far for elimination? Ada apa-apa nak tanya? Elimination ni basically kita buang HX untuk dapatkan double bond. Okay, okay, kalau tak ada, kita proceed with the second reaction, which is nucleophilic substitution. Okay, nucleophilic substitution, bila kita namakan dia substitution, maksudnya kita nak substitute lah. Alkalides ni, dia pun dah stable macam alkene sebab I mean dia tak ada double bond, dia dah octet lah kat situ. So apa yang dia boleh buat adalah substitution saja. Macam keluar, ada yang keluar, ada yang masuk. Okay. So kenapa nucleophilic substitution? Because the nucleophile will displace the leaving group. Akan ada yang keluar, yang masuk itu adalah nucleophile. Okay. So this is a substitution reaction. Okay, and two important nucleophilic substitution are formation of alcohol and also formation of nitrile. Okay, nanti kita akan pergilah produk alkohol ni macam mana dapat dia, produk nitrile macam mana dapat dia.
Okay, basically kalau sebelum ni elimination, you eliminate H dengan X kan. Kalau substitute, dia lebih kepada yang ni. X ni keluar, nucleophile akan masuk. Ha, macam tu. So nampak nucleophile masuk, X akan keluar. So ni tak ada dalam punya slide. Ni just tak ada apa pun. Sebenarnya saya nak introduce lah sebab macam dalam slide you tiba-tiba je dia ada SN2, SN1. So saya introduce sikit eh. Nucleophilic substitution kita ada dua jenis. Okay, we have two types. Where two types apa? Two types of mechanism. Okay, where we have SN2 and SN1. Okay, SN2 nucleophilic substitution lah. Okay, SN2 ni dia refer to second order reaction. SN1 refer to first order reaction. So kita akan pergi, kita akan tengok nanti lah apa beza actually SN1 and SN2. Okay, so first kita pergi pada conversion alkaloid to alcohol dulu. So tadi kita ada formation alcohol and also nitrile kan. So kita pergi alcohol dulu. Okay, nama lain dia adalah hydrolysis. Okay, so this process actually the alkaloid is heated under reflux. Okay, heated under reflux. Maksudnya kita panaskan lah. Okay, heated. Kadang panas kita buat tanda segitiga tu. Okay, with aqueous hydroxide ion. Okay, basically datang daripada NOH atau KOH lah. Okay, and OH actually datang daripada NOH ni will act as nucleophile. Okay, so OH ni yang akan replace the halogen. Contoh kat sini Br akan keluar. So OH daripada NOH akan masuk. Kalau tengok, you just replace. Nampak tak? Iodine replace dengan OH. Ni apa? Cl replace dengan OH. Okay, so kita pergi one by one eh. Mechanism tadi, kita pergi SN2 dulu. SN2 nucleophilic substitution. So the mechanism involved actually depends on the class of alkaloid. So kita nak tahu apa beza SN2, SN1, you kena tengok class of alkaloid. Class tu yang mana? Yang tadilah. Primary, secondary, tertiary. Okay, so basically methyl alkaloid and primary alkaloid will undergo SN2. Okay, I repeat eh, methyl alkaloid and primary alkaloid will undergo SN2. Maksudnya yang tak banyak R, yang banyak hydrogen, dia akan undergo SN2. Okay, so the rate of reaction is observed to be directly proportional to the concentration of both methyl bromide and sodium hydroxide, where rate is equal to K CHBr OH minus. So basically, kalau you ingat lah belajar chemical kinetics, selalunya kita refer kepada apa? Pada reactant saja kan. In this case, NaOH ni walaupun dia reagent yang masuk sebab dia nak replace Br, dia consider as active reactants. So rate bergantung kepada dua-dua ni. Both. Okay, so since both ni, kalau you guna mechanism reaction, both adalah first order of each reactant. So bila you total, dia, sebab tu you dapat the second order overall. Okay, kita tak adalah pergi details pasal chemical kinetics dalam ni, tapi cuma nak tunjuklah why it is SN2. Okay, so the second order kinetic behavior, it means that the rate determining set is bimolecular. Sebab ada dua kan? Ada dua reactant kat sini, bimolecular. So that's why dia adalah SN2. Okay, ni tadi eh. Dia SN2 because dia adalah bimolecular. So the SN2 mechanism is a concerted or single step process. Dia sebenarnya step dia satu kali, jalan serentak. Okay, dia akan take place simultaneously. Okay, in which cleavage of the bond between carbon and leaving group and the formation of bond between carbon and nucleophile yang baru tu, dia take place serentak, simultaneously. Sebab tu kita kata dia adalah single steps je sebenarnya. Okay, so look at this apa ni? Mechanism lah, figure ni eh. Ini adalah mechanism dia sebenarnya. Okay, kita tengok contoh methyl bromide eh. So kita tahu nucleophile adalah OH dalam kes ni sebab nak dapatkan alkohol. So OH, O tu akan attack carbon. Carbon yang pegang Br tu lah kan. From the opposite side, opposite side the bond to the leaving group. Apa maksud dia? Okay, leaving group awak siapa? Br. Br ni akan keluar. So dia akan attack dari belakang. Lepas tu dia kata opposite side. So it means here to write the mechanism for the SN2, you must write in using the 3D structure.
3D means that mesti guna bentuk tetrahedral. Kan, because this is sp3, bentuk dia tetrahedral. Cuma biasa, okay, biasa kan kita draw benda ni kat atas. Satu kat atas, tiga kat bawah. Kita biasa draw macam ni. So maksudnya BR kat sini, H kat sini, H kat sini, H kat sini. Now you imagine, you bukan terbalikkan, you singitkan dia. Sebab OH attack dari tepi. Boleh juga you nak draw macam ni. Maknanya OH kena attack dari bawah lah. So dia akan attack macam ni. Haa, lepas tu saya geram lah kan yang lain ni. Dua benda ni. Okay. So, OH ni akan attack dari opposite side BR. Kalau living room dia kat sini, so OH akan attack di bawah. So, you imagine lah, kita selalu tunjuk dari kiri ke kanan kan. So, kalau you nak juga buat lukisan macam ni, tak ada masalah. Tapi OH kena attack dari bawah lah. Lepas tu arrow you akan naik ke atas. Okay, so you faham maksud saya eh. So you imagine CHCBR you sengitkan dia. Sengitkan dia maksudnya BR akan ada belah sini lah. Okay, so of course lah yang tiga kat bawah ni kan dia kita ada satu depan, satu belakang, satu lagi yang garis putus-putus-putus-putus-putus. So. Okay, sama lah lukisan dia macam ni. Okay, again I explain balik mekanisme dia. Okay, OH minus will attack carbon from the opposite side of the living group. Ni sebab yang nak keluar adalah ni. Okay, and then after that, apa ni? Ini adalah transition state. Okay, you belajar kan dalam chemical kinetics. Kita ada mention kat sini. Okay. Dia involve transition state dalam case ni. Okay, so transition state ni cerita pasal apa? Okay, dia cerita bila dia attack carbon, dia akan form temporary bond. Nampak tak garis dia putus-putus? Ni temporary, dia belum betul-betul jadi bond lagi. Okay, temporary. Dan dalam masa yang sama, BR ni kan terpaksa keluar lah. Sebab carbon ni perlu octet. Okay, always remember carbon mesti octet. Kalau dia double bond, maksudnya dia ada berapa? Satu, dua, double bond dah ada satu, ada lagi dua saja bond. Okay, dah jadi empat. Okay, kalau case kat sini, sepatutnya dah ada empat single bond lah. Tapi bila OH nak masuk, dia dah jadi lima, kan? So that's why bila dalam bentuk transition state, you kena tunjuk garis putus-putus. So maknanya kat sini, you belajar kan transition state, this is partially break ataupun partially broken. Yang this one, yang garis putus-putus yang ni, this one is partially form. Okay? So ini adalah transition state. Dan dalam SN2 mekanisme ni, you kena tunjuk yang BR ni nak kena keluar. So arrow tu is compulsory. Ha. Sangat wajib lah, wajib letak untuk mekanisme. Okay, so ada dua saja arrow yang penting kat sini tengok. First, OH attack carbon dari arah opposite living group. And then you buat dalam bentuk transition state, BR keluar. And then after that, BR dah keluar, OH ni yang melekat. Now dia dah bukan garis putus-putus, so dia dah ada bond. Okay, and satu lagi yang you perlu take note kat sini. This causes an inversion of configuration. Apa maksud dia? Okay, kat sini dia bagi contoh, much like an umbrella would flip inside out in a windstorm. Okay, you imagine, sekarang rumah saya pun dah nak hujan lebat ni. Time hujan lebat lah ni, bukan hujan lebat je, time angin kuat. Okay, you pakai payung, payung lipat. Biasa payung lipat akan jadi benda ni. You pakai payung, bentuk dia macam ni kan. Okay, you akan pakai macam ni. Bila angin kuat, tiba-tiba dia akan naik atas. Itu maksud dia. Much like an umbrella would flip inside out. Daripada yang bawah patutnya macam ni, dia naik atas. Okay, siapa yang pernah mengalami ni akan faham lah. Okay, especially biasanya perempuan lah suka pakai payung lipat ni kan. So, this one, you boleh refer kepada structure ni sebenarnya. Okay, you tengok balik metal bromide. This metal bromide kan dalam bentuk tetrahedral, dia attack dari belakang. Kiranya payung dia yang inilah yang segitiga ni. Payung dia ke sini, dia attack dari bawah. Macam ni kan, dia attack dari sini. Okay, lepas tu bila dah terhasil OH tu dah buat bond, okay, you nampak tak dia akan jadi terbalik. Dia akan flip. Flip sebelah sini pula. Okay, so why dia kena flip? Sebab dia still kena ada bentuk apa, macam ni je, tetrahedral. Okay, dia akan flip. Bentuk tu akan flip. And dia sebenarnya memang akan menjauhi
OH lah. Kalau you ingat lagi kan, kenapa bentuk setiap molekul tu ada bentuk-bentuk dia. Kenapa bentuk dia tetrahedral, kenapa bentuk dia trigonoblanar. Reason dia because of dia nak pergi sejauh yang boleh kan, nak elakkan repulsion. But still dipegang oleh carbon, central atom yang kat tengah tu. So yang dia boleh lari, just flip ke atas, flip ke bawah. Dia lari macam tu. Okay? So that's why you akan dapat bentuk yang terbalik pada produk akhir dia. Okay? What will happen to the transition state? Okay, because dia transition state dan dia sangat tak stable, dia sangat sekejap. So biasanya kita akan draw macam ni lah. Okay? Kita akan draw OH dengan BR selari. Okay, tapi dia garis putus-putus. So C dengan H lagi tiga tu dia dekat tengah-tengah. So itu yang paling jauh yang dia boleh pergi lah. Dan dia sebenarnya sebab sekejap saja. Okay, transition state kan. So memadai lah untuk you draw dalam bentuk macam ni lah yang saya draw ni, yang dalam slide note ni. Okay, yang penting kita nak tunjuk maksud inversion of configuration ni. First flip macam ni and then flip dia terbalik. Okay, ni kita namakan Walden inversion. Okay, based on ni lah this chemist yang describe this experiment. Okay, so kita cakap tadi apa SN2 nucleophilic substitution ni mana tadi? Awal-awal ni saya cakap. Yang akan undergo SN2 adalah metal alkali halide dan juga primary alkali halide. What will happen to secondary and tertiary? Okay, so explanation dia sebenarnya kat sini eh. We have the steric effect of SN2. Okay, so since nucleophile tu nak attack dari belakang. Okay, you imagine nak attack dari belakang. Okay, kalau I hope you akan lebih nampak lah sebab structure tu dalam bentuk 3D macam ni kan. Okay, so dia kata tadi kan dia lebih favor metal dengan primary. Sebab apa? Sebab because of the steric effect. Okay, kalau you pergi pada metal metal bromide, you nampak kat sini kita cuma ada hydrogen, hydrogen, hydrogen. So dia boleh simply attack kat belakang. Okay, kalau primary dia ada satu saja CH3. So CH3 dah agak bulky lah kat situ kan. So adalah sikit bulky but still can attack dari belakang. What if kalau secondary? Ada banyak, makin banyak, makinlah bulky kat situ, makin susah nak masuk. What if tertiary? Lagi susah. In fact, tertiary ni kalau you baca statement D ni the carbon atoms to bromo to metal propane tertiary are most hindered. Hindered, dia terhalang daripada all this CH3 resulting no SN2. No eh, kita tak guna SN2. Ni, no. Boleh berlaku pun sebenarnya. Okay? Saya suka buat analogi macam ni lah. Because of SN2 ni dia macam lebih pada serang hendap kan. Okay, kita nak serang dia belakang. OH tu nak serang dia belakang. Okay, where dia nak halau sebenarnya king. Okay, sekejap. Hujan lebat eh. Saya tak pakai mikrofon ni. I hope you boleh dengar eh suara saya. Time saya tak pakai mikrofon ni lah, hujan lebat tak. Okay, so dah tiba lupa kan nak cakap apa. Okay, kita cerita balik. SN2 ni adalah macam saya ibaratkan macam you nak serang hendap. Yang nak serang tu adalah OH lah. Dia nak replace dia punya king lah. Okay, kita assume BR ni adalah dia punya king. So of course lah you takkan serang dari depan, serang dari depan habis lah you kan. Sebab macam contoh you imagine nucleophile serang nucleophile. So both nucleophile. So of course lagilah susah nak masuk. So that's why you akan serang dari belakang. Okay, so bila you serang dari belakang, you imagine kalau you ada banyak askar-askar ni kat sini, macam mana you nak masuk? Okay, you compare dengan metal. Askar you ada nah, tiga ketul hidrogen je. So sangat senang you nak masuk. OH tu pula you imagine yang nak masuk OH kan? Nucleophile ni very strong nucleophile. OH minus. Negatif tu sangat kuat. So dia senang nak masuk. Okay, so that's why kalau ada CH3, CH3, CH3 ni it's very hindered. Hindered terhalang eh. So dia susah nak masuk.
Okay, itu analogi lah yang saya buat, yang saya boleh create. Tak kisahlah you rasa you boleh buat analogi dengan benda lain as long as you faham. Sebab dia perlu serang dari belakang so that this BR ataupun dia punya raja ni, BR ni boleh keluar. Okay, so tak boleh nak buat apalah, dia kalah kan, dia akan keluar. And then dia kata okay, this is the more explanation lah eh. For A, the carbon atom in bromoethane is readily accessible resulting in fast SN2. Fast, dia paling mudah, so dia senang lah, cepat, fast eh. And then B, the carbon atom in bromoethane primary, rasa ni tertinggal eh. Dia mudah lah juga, okay. Of course, this is the fastest, paling senang. Ini yang second, okay. Yang C pula, for secondary, dia dah ada hindered juga kan. Sebab dia dah hindered dengan dua alkal, resulting in slower. Okay, slower SN2. While D, dia tulis bukan slower dah, no, tak akan berlaku SN2. Okay. So, dalam arti kata lain, you boleh nampak lah the reactivity, okay, increase with the decrease of alkyl groups. Basically, ataupun reactivity decrease with increase of alkyl group. Maksudnya, lagi tinggi ni, lagi mudah ni adalah yang lagi paling kurang apa, steric effect lah. Okay. Okay. So, tadi adalah contoh saya bagi tadi yang kat sini. Conversion untuk dapat alkohol. Kan tadi kita ada dua kan, yang you perlu tahulah, sebenarnya ada banyak. Tapi kat sini, yang you perlu tahu, formation of alcohol and also formation of nitrile. Now we move to formation of nitrile. Okay, this one eh. Conversion of alkahidrat to nitrile. So Cn minus also will act as a nucleophile. So dia akan jadi nucleophile juga. Okay, dia akan replace juga halogen. So reagent yang sesuai biasanya kita akan pakai either KCN ataupun NaCN. And dia mesti, condition dia dalam keadaan dia dalam ethanol dan dia mesti reflux. So reflux here means panas lah. Okay, you heat. Okay, and then kalau kenapa pentingnya nitrile ni? Because it provides to synthesize higher carbon chain by adding one carbon atom. Okay, kalau you imagine eh, selalunya kalau kita buat reaction, macam saya cakap tadi, kita cuma usik functional group. Means that. Sekejap eh. Boleh dengar tak guru? Okay, means that OH, you ubah OH, okay, akan helat lah. You buang X, you masuk OH. You ubah kat situ je, carbon-carbon lain you akan maintain tu tak? But if you use nitrile, you akan ada pertambahan carbon. Okay, because nitrile ada CN, C. Contoh kat sini, CH3BR, bromoethane, tambah KCN ni, under reflux semua ni, you akan dapat CH3CN kan? Kat sini C dia dah bertambah, satu, dua. Jadi satu je. Okay, sama juga, iodoethane, okay, kita ada dua. NaCN, you akan dapat satu, dua, tiga. Nampak tak ada tiga kat situ? Propane nitrile. So, saya ingatlah soalan, tak ingat soalan assignment ke soalan final ke, dulu-dululah pernah ditanya. Macam mana cara untuk kita tambah carbon daripada reaction? Ini salah satu cara dia. Means that you have to add nitrile. So that after that you boleh, carbon tu akan bertambah. Okay? So, nitrile ni pun sama. Kalau you pergi pada bromoethane ataupun iodoethane, dia boleh undergo SN2. Contohnya, the simple one, sama macam alkohol tadi. This one. Kalau dia primary and also this one, methyl bromide, you akan undergo SN2 juga. Untuk CN eh. Cuba jawab dulu checkpoint 20 ni. Draw the structural formula untuk 1 and 2. Simple je ni sebenarnya, tukar juga yang belakang tu. Okay. Dah ke?
replace je lah. Benda ni substitution kan. Cuma kena tahulah, this is aqueous sodium hydroxide, this is ethanolic potassium cyanide. Maksudnya yang you akan replace CN, yang ni you akan replace adalah OH. So replace je lah belakang ni. Okay, sebab dia tak minta mekanisme pun. Okay, so replace, you just letak yang lain tulis balik sama macam biasa. Yang ni tulis tapi you tambah CN. CN, you tambah OH. Lepas tu saya cakap, kalau you faham, of course you kena faham functional group dia macam mana perubahan dari segi reaction. But the rest, if you tukarlah macam mana carbon dia, sekompleks mana pun carbon dia, nak bercabang-bercabang ke bagai, still you salin balik je. Kita ubah kat belakang. Cuma macam yang untuk CN macam saya cakap tadi, kalau CN akan ada later pertambahan carbon. So that after this boleh buat lagi reaction untuk maybe you nak dapat alkane ke, alkane yang berbeza. Kalau contoh you tengok tadi, contoh kat sini. Kat sini iodoethane, ethane 2. Kat sini jadi propane nitride, propane 3. Carbon tu bertambah. Okay. Okay, number 3, write a mechanism for nucleophilic substitution. Okay, ni saya nak awak try buat. Because this is a mechanism for basically, if you look at this is primary sebenarnya. Of course, you pun baru belajar satu je mechanism, which is SN2. Please draw for A and B. A and B sama je. You draw A je pun tak apa, you boleh replace balik dengan B. Okay, I give you 2 minutes. Okay, dah ke? Okay. Sebabkan A dengan B tu sebenarnya sama je cara nak draw tu. You boleh just replace, tukar je nanti CN dengan OH ya. Okay. Sebab sebenarnya saya nak tunjuk gambar ni, gambar ni sebenarnya ada salah jugalah. Sebab saya ada mention pasal payung tadi kan, Walton inversion tu. So untuk yang first, so CN akan attack, of course dia akan attack daripada opposite side, daripada leaving group. Leaving group you BR kan. Cuma, perasan tak yang ni? Dia punya bentuk payung tu. So sepatutnya you draw macam ni lah kan, macam dalam contoh. This is BR. Okay. So you ada tiga kan kat sini kan. Okay. So tiga ni tak kisahlah you nak letak ni kat belakang ke, ni yang kat depan ni kan. Okay. So biasa kita buat HHH. Now dia primary kan. So dia ada benda ni. Macam ni kita nak draw. Kita jadikan carbon yang attached pada BR tu sebagai macam you buat chiral carbon tu. Apa?
optical isomer. Okay, you jadikan dia center, dekat center. So ni yang ni akan jadi duduk kat tengah. Yang tadi chiral carbon tadi. Okay, this one lah Lepas tu dia attach pada apa? Br dengan dua hidrogen kan? So maknanya Br you dah letak kat sini. So hidrogen you boleh letak kat sini satu. You boleh letak kat sini satu. So lagi satu apa? Yang panjang ni lah. CH3CH2. So you akan letak kat sini CH3CH2. Macam tu. Okay, so lepas tu barulah you draw, okay, apa tu, nukleofile CN eh. CN yang masuk, CN minus, so dia akan buat, you buat arrow, dia attack carbon. Attack carbon eh, bukan attack benda lain, attack carbon. So barulah you buat arrow, okay, next step, you buat transition state. Okay, transition state ni betul, you boleh follow gambar ni. Okay, so dia dalam keadaan lurus, sekarang putus-putus. Okay, satu nak form, satu nak keluar. Dekat yang nak keluar tu kena ada arrow ni. Arrow dia nak keluar lah. Okay, and then produk ni, ni pun ada salah juga sikit lah bentuk dia. So tadi bentuk payung kan, now you buat bentuk payung terbalik lah. Dia menjauhi CN. So bentuk dia akan jadi, okay, so CN, now C. So you buat tiga je ni. Okay, again samalah. So this one, yang ni, ni yang garis putus-putus tu. Okay, ni hidrogen, ni hidrogen. Yang ni adalah CH2, CH3. Okay, dia yang penting dia menjauhi nukleofil. Okay, so yang lain pun samalah untuk yang B, sama juga betulkan yang ni. Hopefully you buat betul lah sebab ni jawapan checkpoint kan, checkpoint yang salah. Sebab saya nak betulkan pun ni kena guna cam draw. Sebab saya baru apa, format saya punya laptop, so saya tak ada cam draw software dalam ni. Kena ada software untuk draw macam ni. Okay. Now, any question so far for the mechanism? So far so good eh? Okay eh? Okay, so tadi kalau you ingat lagi, saya ada mention perkataan nitrile, and dekat nitrile tu sebenarnya kita boleh ada produce extra, maksudnya kita boleh dapat extra carbon kan. So dalam masa yang lain, okay, nitrile ni juga boleh produce another product. Okay, contoh kat sini, ni macam selingan daripada alkahalite tadi. Nitrile yang you dapat daripada alkahalite tadi, daripada substitution, you boleh buat hydrolysis and also reduction. Okay, for hydrolysis, you boleh ni lah, nitrile tu akan heated under reflux. Okay, sebenarnya dia panaskan juga with dilute acid, contoh HCl. So actually yang kita nak ambil adalah H2O plus lah sebab dilute kan. Dan dia akan produce carboxylic acid. So apa yang kita buat, kita tukar je. C kekal sebab dia jadi 3 kan, propane. And yang ni kita tukar jadi OOH. So dia jadi propanoic acid. Okay, so itu untuk hydrolysis. We also have reduction. Okay, reduction, this one adalah conversion of nitrile into amines. You boleh dapat amines sebab ada nitrogen kat situ. So macam mana nak dapat amines? Okay, ni dia lain sikit lah. Dia mesti satu, dia kena guna reduction agent, which is lithium aluminium hydride dalam ether and with the presence of water. Allah, sorry, saya terslip pen saya. Okay, with the presence of water. Okay, propane nitrile dia 3 kan? Saya nampak tak kat sini? Dia jadi propane amine. So CH3CH2C akan kekal kat sini, tapi dia akan jadi CH2. N ni dia bukan putus, dia sambung tapi dia jadi NH2. Sebab NH2 ni adalah amine kan? Cuma dia tambah lagi extra hydrogen. So, mana datang hydrogen? Daripada sini lah, lithium aluminium hydride ni. Okay? Ini selingan daripada produk yang you dapat daripada alkahalite punya substitution based on nitrile lah, CN. Okay. Okay. For this set point, draw the structure of the products form X and Y from the following reaction. Okay, you tengok kat sini kita ada CN, CN, lepas tu ada hydrolysis. Jadi kan kita panaskan under reflux, and then kita ada the reduction with the presence of water. Okay, tertinggal lah ni eh. So dapat apa? Yang ni dapat amine, amine nitrile. Eh, ni nitrile dapat amine. Yang ni dapat apa? Dapat carboxylic
asid, ni tak perlulah eh. You boleh tengok je sebenarnya kita just replace this one sebab nak produk je kan. Okay, so mana tadi? Okay, CN jadilah COH. CN kat sini jadilah COH juga. How about this one? This one dia ada just sedikit lain, nampak? Satu, ini kan macam function the group kan? But now dia akan jadi satu, dua, but dia C kat sini dia add another H2 and dia add another H2. So nampak dia tambah apa? Dia tambah empat hidrogen, satu dekat carbon, satu dekat nitrogen. Daripada lithium aluminium hydride ni. Okay? So, that's for SN2. Any questions for SN2? Before we proceed to SN1. Tak ada eh? Okay, so basically SN2 tadi kan saya mention dia akan berlaku pada metal akan highlight ataupun primary kan. Okay, secondary boleh tapi slow, tertiary tak boleh langsung. So kalau tak boleh SN2, dia boleh apa tertiary? Dia boleh pada SN1. Okay, so apa beza, apa beza SN2 dengan SN1? So this one, mechanism dia happen in two distinct step. Yang tadi, kita panggil dia satu step, concerted, single step. Walaupun you nampak macam dua step juga, macam attack dia belakang, lepas tu keluar. Tapi sebenarnya dia step yang berterusan. Sebab attack teruslah kena keluar. Betul tak? So dia satu step. Kalau yang SN1 ni, kita panggil dua step. Memang obvious dua step. Dia ada tulis step one, step two. Okay, where the step one is basically the departure of the leaving group from carbocation intermediate. And this one is a slow step. Kalau ingat lagi chemical kinetics, yang slow itu adalah the RDS. They refer kepada step one. And then step two, the nucleophile, yang nak masuk tadi nucleophile lah kan, OH atau CN, dia akan attack carbocation. Kalau you ingat lagi, kalau SN2 tak ada formation of carbocation. Terus orang dari belakang, yang ni terus keluar, terus dah. Jadi, kalau SN1, dia kena keluar secara sukarela, leaving group tadi, BR ke CL ke, dia keluar secara sukarela. Bila dia dah keluar, tinggallah carbon tu jadi carbocation, positif. Bila dah positif, barulah nucleophile masuk. Okay, itu. Nanti kita akan tengoklah mekanismenya. So, kenapa dia SN1? Because dia refer kepada RDS. Okay, walaupun you ada OH, ada CN, dia refer pada RDS tu satu step saja yang pertama tu. So that's why dia SN1. And dia adalah unimolecular sebab dia punya apa? Dia punya reactant dia ada satu je. Kita refer pada yang satu. Kalau tadi apa reactant dia kita refer juga dengan reagent yang kita pakai kan? Itu jadi dua bimolecular. Yang ni satu. Sebab tu dia SN1. Okay. Produk ni sebenarnya tetap sama. CL, you replace dia dengan OH. Mekanism dia yang berbeza. Okay. So, inilah dalam mekanism for SN1. So, kita ambil yang tertiary kan. Tertiary yang paling reaktif lah untuk SN1. Where, contohlah, this one is tertiary kan. CL ni, step 1 ni, dia akan keluar secara sukarela. Saya sebut tadi sukarela. Sukarela, okay. So dia akan keluar sendiri, dia akan keluar, okay, dan dia adalah slow step. So that's why this one is RDS, rate determining step, it depends on this one. So untuk buat mekanism, tak perlulah tulis RDS semua tu, tapi bila you buat arrow, mesti ada perkataan slow kat sini. Dekat step one. So bila keluar, apa jadi kat sini? Akanlah jadi carbocation ion. And then after that, OH yang memang nak replace ni, dia menunggu je kan sebab dia dah keluar, apa lagi? So dia attack lah carbocation. So this one is fast step. Okay? Dan masuklah OH kat situ. So nampak ya, apa beza SN1 dengan SN2? SN2 tadi straight. Attack dari belakang, ni keluar, okay masuk. SN1 keluar dulu, baru dia masuk. Okay? Sebab tu dia ada obvious, ada dua step kat situ. So, for SN1 pun ada stereochemistry. Okay, ini pun happen kalau kalau carbon yang attached pada alkal halide tu dia adalah stereocenter. Maksudnya carbon contoh carbon ni dia attached pada CH3, CH2, CH3, CH2, CH2, CH3. Maksudnya different R. Betul tak?
kan syarat stereocenter, carbon mesti attach pada different atom or group of atoms. Okay, so kalau contoh kan, dia tetap tertiary. Contoh kalau you buat C3, contohlah Br kat sini kan. So ini C3 juga. So ini pun C3. Ini tetap tertiary tu tak? Tertiary ni. Tapi dia bukan stereocenter sebab tiga-tiga ni sama. Ha, ni case dia, you boleh dapat stereochemistry kalau dia ada stereocenter. Okay, so what happen kalau dia boleh dapat stereochemistry? You akan dapat dua produk. Produk kenapa dua? Sebab ada enantioma tadilah. Ada mirror image. Satu dalam keadaan macam ni contoh. Satu lagi dia punya mirror lah. Mirror dia satu macam OH kat sini, satu lagi OH belah sini. Cermin dia kan? So yang cermin-cermin ni enantioma ni kita panggil the racemate. Okay, lepas tu dia kata if the two product form with equal amount, the reaction is said to be racemization. Dia campuran lah antara dua ni. Ini kalau ada stereocenter, kalau tak ada, tak ada lah. Okay, kalau tak ada, ada satu saja. Macam ni kan yang nampak OH tu boleh attack from either side. Dari kiri boleh, dari kanan boleh. Okay. So, steric effect for SN1 dia akan jadi terbalik daripada SN2. Okay, of course reactivity yang ini lebih reaktif lah for SN1. Sebab cerita dia, kita nak form carbocation. Nak form carbocation, you dah belajar alkin. Lagi stable carbon tu, lagi okay lah. Lagi dia suka untuk jadi carbocation. Sebab ada kita panggil donating species kat sini. Dia tolong donatekan elektron. Sebab carbon tu dah positif kan. Dia tolong bantulah dia donate elektron. Kalau yang inilah kata nak jadi C+. Dah lah dia nak jadi C+. Hydrogen ni semua pun positif. So dia sangat-sangat positif kat sini. So tak stable lah, paling kurang stable. Okay. So now bila kita cerita pasal reactivity is actually when we refer to the carbocation. Okay. So ini adalah comparison, okay, between SN2 and SN1. Okay, SN2 we have one step mechanism. Yang tadi attack dari belakang tu kita consider as one step yang ada transition state. SN1 memang obviously two step. We have step 1 slow, we have step 2 fast. And then bimolecular sebab ada dua reactant kat situ. Unimolecular ada satu saja because yang fast tu kita tak ambil kira. And then we have inverted configuration, payung-payung terbalik tadi. And SN1 kita ada racemate. Racemate ni kalau ada stereocenter lah. And then reactivity dia terbalik kan. Kalau SN2, metal lagi bagus, lagi dia suka. Kalau SN1, tertiary lagi dia suka, lagi stable. Okay, so kat sini in this case, tertiary tak ada reaction. Dalam case ni metal and primary normally dia memang tak undergo SN1 lah. So now secondary dia intermediate. Okay, sebenarnya ada banyak lagi kriteria especially secondary sebab dia tengah-tengah apa kriteria dia untuk pergi SN2, apa kriteria dia untuk pergi SN1, tapi kita tak bagi details dalam you punya syllabus. Tapi sebenarnya saya boleh cakap dia ada banyak lagi lah sebenarnya factors yang affect untuk dapat SN2, SN1. Cuma cukup lah untuk you faham. Kalau SN2, secondary kita boleh cakap dia paling slow lah. Kalau SN1 pun sama. Macam tu dia macam sebab dia tengah-tengah Okay. So dia tak ada, ni tak ada juga dalam slide. Okay, saya ambil slide lama saya. So every time when I teach SN1 and SN2 saya akan bagi gambar ni. Actually gambar ni sebenarnya saya ambil dari internet saja. Okay, kita nak buat analogi. Selain daripada saya buat analogi berkenaan dengan apa? Askar tadi kan. Kita boleh juga buat analogi ni, kucing ya. Dia kata you are in a park on a lovely summer day and you want to sit on a bench. You tu yang mana? Yang kuning ni si kuning ni. Trouble is a hobo is sleeping on it. Hobo ni yang kelabu tu lah. So what do you do? There are two options. You can kick the hobo off and sit on the bench. Oh, kejamnya. So kick yang mana? This one, yang second. You nak duduk, dia tidur kan? Kacau. Serang hendap dari belakang. You kick hobo, you tidur. So itu adalah actually sebenarnya SN2. Okay. How about
Another one, you can wait for the hobo to leave. Okay, you tunggulah. Ha, ni baik sikit lah. Nak duduk juga kat sini. Okay, bila hobo keluar, maybe dia pergi toilet ke. Kucing pergi toilet eh. Okay, dia keluar lah. Okay, so you masuk. You masuk, you tidur. Now, kecewalah si hobo. The hobo tetap kecewalah at the end. Tapi ni kira dia baik sikit lah. Okay, so that's why dia SN1. So, you tak kisahlah you nak guna any analogy. Ni salah satu yang boleh untuk you lebih faham lah analogy between SN1 and SN2. Okay? So, please try checkpoint 22 dengan lajunya lah. Satu minit lah eh, sebab nak state je ni. State whether each of the following reaction is likely to be SN1 or SN2. 1 minute. Sebab apa jawapan dah ada tu. Cuma nak tengok SN1 ke SN2. Okay, patutnya dah sudah lah kan. You just tengok apa. Kita tengok kat sini lah. Tengok produk je lah senang kan. Tengok return lah. So this carbon, this for carbon BR ni kat sini, this one is actually tertiary kan. So yang ini BR kat sini, ini adalah primary. Yang ini adalah tertiary. So tertiary, primary, tertiary. Tak ada secondary kat sini. Kalau ada secondary, benda tu jadi confusing. Okay, sebab tu kita macam saya cakap tadi, secondary ni dia tengah-tengah. Dia boleh pergi SN1, boleh pergi SN2. Sebab tu kita takkan tanya details about secondary. Cukup untuk dia tahu dia berada di tengah-tengah lah kan. Sebab kalau kita nak cerita secondary, panjang lagi cerita dia. Okay, so dia ada factors-factors lain yang boleh effect whether dia pergi SN1 or SN2. So kalau tertiary tadi, dia adalah SN1, this one is SN2, this one is SN1. Tertiary SN1 dia terbalik eh. Okay, this one. Okay, this one cuba buat pula. Okay, ni saya nak awak buat sebab ada mechanism eh. Arrange the following bromo alkenes in increasing order of reactivity towards SN1. Okay, dia nak susun reaktiviti mana yang paling bagus eh. Paling reaktif dan paling tak reaktif. And then write the mechanism for nucleophilic substitution when bromoalkane 3, number 3, react with CN. Cuba jawab. Ni saya bagi 2 minit.
Okay. I assume at least dah buat separuh lah. Okay, so for question one, arrange the following bromo alkanes in increasing order of activity towards SN1. So, bila kita kata SN1, maksudnya dia adalah yang paling reaktif apa? Tertiary lah. Okay, so this is tertiary, right? Cenderung so, nampak. Tertiary ini apa? This is methyl bromide. So, dia bukan primary tapi dia paling rendah. So, this case, 1, 2. So, this is secondary. So, of course, this one is primary. So, susunan dia. Of course, tertiary yang paling ni lah. Okay, so dia, okay ni susun macam ni eh. 3 lebih tinggi daripada 4. 4 tadi secondary. So, this is primary. This is methyl bromide. And then, write a mechanism for nucleophilic substitution when bromoalkene 3 eh, react with Cn minus. Okay, ni jawapan ni salah sebenarnya. Sebab patutnya SN. This is SN1, right? Sebab kita tengok pada tertiary. So this is SN2. So salah ni. So saya tak sempat nak betulkan. So apa yang you kena buat adalah, okay, kalau untuk SN1 you boleh, tak perlu buat 3D pun tak apa. Tapi mesti ada perkataan step 1. Okay, structure dia ni kan. So, betul. So you just put Br here. So you have CH3. You have CH3 and CH3. Okay, saya rasa terganggu sangat dengan line tu. Okay, tengok. Okay, untuk arrow kan? Sini apa? Mesti ada perkataan slow. Apa yang nak buat? Dia keluar dulu. Leaving, leaf groups. Okay, Br leaves group. Tiba ada notification. Br leaves group. Lepas tu jadi apa? Jadilah sini CH3. Ni jadi apa? Carbocation. Jangan lupa kita ada Br kan tadi? Br minus. Okay, after that salin pula yang ini. Bagi saya SN1 lebih senang lah. Senang untuk draw. Okay. So ini apa? Carbocation. Jangan lupa kat sini ada apa? Br minus kan? Eh, pula Br minus. Br minus tu dah keluar kan? Apa yang nak attack dia tadi? Alkohol ke CN? CN eh? CN. Okay. CN yang nak attack dia. So CN minus tambahlah. So ini akan attack carbocation. So kat sini false. So barulah you dapat produk. Okay, thank you. Siap. Oh lupa, kat sini tadi kita ada step 2. Okay. Macam ni eh, dia punya jawapan dia. Abaikan yang ni, actually ini untuk, apa tadi? Oh betul juga ni. Saya ingat ni tadi. Betul. Saya cakap benda ni salah. Dekat kelas pagi tadi pun saya cakap salah. Saya pun perasan. Living group, betul. Tapi, bagi saya tak lengkap, better you buat macam ni lah. Ada step 1, ada step 2, ada slow. Okay, sebab tadi saya ingat rupa dia macam SN1 sebab dia buat ke kiri, ke kanan kan. Betul. Structure ni pun betul, tapi ada yang kurang lah. Macam ni jadi patutnya slow. Sekejap, saya padam. Beria saya cakap kelas pagi tadi salah kan. Okay, ni fast. Betul. Cuma sebab ni dia buat dalam bentuk 3D lah, tetrahedral. Cuma mungkin you boleh add lah, this is actually step 1. Kan dia, kita tahu dia memang ada 2 step kan. Lepas tu yang ini adalah step 2 kat sini. Okay. Any questions regarding nucleophilic substitution? So itulah dia tadi, nucleophilic substitution. Okay, kita ada SN1, kita ada SN2. Okay, kalau tak ada, we shall proceed with the next reaction. Actually, not really reaction lah. Kita tengok kat sini. Preparation of Grignard reagents. So, Grignard reagent ni apa?
Okay, when alkaline react with a metal such as magnesium, an organometallic compound called Grignard reagent is produced. Okay, so the reaction must be carried out in the absence of water. Diethyl ether or tetrahydrofuran is often used as dissolvent. So tanpa air magnesium, tapi sebab kita tak boleh lah magnesium solid macam tu je kan. So di dalam, dia still dalam solvent, tapi solvent yang tak melibatkan air. Okay, so dia bukan replace, dia basically akan masuk in between CH3 and X, in between R and X. Lepas tu produk dia kalau you tambah magnesium in ether, you akan dapat macam ni, CH3MgX. Okay, sama juga kalau primary ke, dia akan masuk in between metal, X dengan R. So ni akan jadi MgX, MgX, MgX. Dia masuk in between eh. So, when magnesium masuk dekat in between bromine and also CH3, CH2 ni, dan contoh kat sini, it will make the bond very polarized, okay. And now the carbon atom will become negative and nucleophile. Sebab magnesium ni kan memang positif kan, sifat dia, dia memang positif. So Br ni memang negatif lah. How about this carbon? Carbon ni akan jadi negatif. Sebab carbon ni dia boleh berubah, dia boleh jadi positif, dia boleh jadi negatif. Kalau positif tadi dia carbocation, kalau negatif carbon ion, atau dalam kes ni carbon anion. Okay, so because of dia dah jadi negatif, dia boleh act as nucleophile. Sebelum ni dia selalu jadi electrophile je kan. Dalam kes ni, prevention of Grignard reagent menyebabkan carbon yang attach pada Mg itu menjadi negatif, menjadi nucleophile. Okay, so apa gunanya Grignard reagent ni? Okay, so since the carbon and ion on the alkyl portion of the molecule can act as nucleophile, so sebabkan dia boleh jadi negative, it can react rapidly with molecules having acidic hydrogen including water to produce alkene. Okay, kalau tengok ni reaction ni, sebab dia dah negative tadi kan. So negative ni dia boleh react ataupun dia boleh attack hydrogen daripada H2O. Okay, where dia akan ambil hydrogen menjadi alkene. So Mg ni akan putus, keluarlah jadi MgBrOH ataupun BrMgOH. Okay, so produk yang kita akan dapat basically main dia adalah alkene. So macam ni pun saya ingat lagi soalan pernah tanya, macam mana you nak dapatkan alkene daripada alkahalide? Nampak tak? Dia tak akan ada straightforward alkene jadi alkahalide. Dia perlukan sama ada tadi you jadikan dia nitrile, you tak juga nitrile tu you bertambah carbon saja. Kalau in this case nak dapatkan alkene, you perlu react dengan Grignard reagent lah. You perlu jadikan dia Grignard reagent dulu, and then after that Grignard reagent react pula dengan water, baru dapat alkene. Okay, ni maksudnya salah satu cara lah. Maksudnya dia bukanlah straightforward punya method, tapi ini salah satu cara from alkahalide to get alkene. Okay, so note here, Grignard reagent is primarily used in the synthesis of alcohol and is an excellent way to make a new carbon-carbon bond. So it reacts with aldehyde ketone to produce alcohol of the desired structure. So for this part, kita ada juga Grignard reagent dalam tajuk aldehyde ketone. Nantilah bila kita masuk aldehyde ketone, you akan jumpa balik Grignard reagent. Okay, so draw the structural formula of the product form ABC. Basically, kalau you perasan, dia cuma letak Mg ether, Mg ether, Mg ether. Adakah dia letak water kat sini? Tak ada. So bila tak letak water, tak perlu jadi alkene lah. Maksudnya dia cuma jadi, you tambah je MgBr, yang ni akan jadi MgI, yang ni akan jadi MgCl. Dekat in between ni. In between. Tapi kalau let's say, ada soalan pernah bagi macam ni. Dia buat macam ni eh. Nombor satu, Mg ether. Lepas tu dia buat pula nombor dua, water. Apa produk dia? Contoh dia buat macam ni. Iodine kat sini. Ini produk dia bukan yang ini eh. Bukan yang you dapat macam ni. You akan terus dapat ni. Alkene. Produk dia you akan dapat
algae. Sebab ada water kat sini. So you have to be careful. Kadang-kadang dia boleh letak macam tu. Bila ada nombor, maksudnya okay, kita tahu dia buat dulu preparation of peanut reagent nombor satu. After that, dia react pula dengan water. So produk akhir you yang you akan dapat kat sini adalah alkene. But for this checkpoint, MG ether kan? So produk yang you dapat adalah, you tambah je lah. MGBR, MGI, MGCl. Okay? Yang ni bolehlah kalau tiba-tiba saya kata, okay, react lagi dengan water. Dapatlah alkene tadi. Okay? Ni react lagi dengan water, dapatlah alkene. Okay? Cuba pernahlah terjadi ada dalam soalan, dia bagi serentak macam ni. Okay? So, you kena faham, Batu Ustaz, you kena faham apa maksud segala benda yang dia tulis dekat atas arrow ni. Okay? Macam tadilah saya cakap, dia boleh tulis nombor satu, MG dalam ether. Ini condition pertama. Condition kedua, dia react pula dengan water. Maksudnya kat sini kita ada dua step. Okay? Just nak you be careful lah. Sebab dalam checkpoint dia tak tunjuk eh. Okay. So, any questions for alkahalite? Tak ada ke? Tak ada soalan? Okay. Semua okay eh? I assume semua okay lah. Kalau tak ada, bukan tak tanya bermaksud semua tak tahu eh. I hope semua okay. Okay, kalau semua okay, so sepatutnya saya kena habiskan alkohol tu hari ni. Tapi memang tak sempat lah. Okay, tapi at least kita ada masuk sikit about alkohol. So mana yang sempat, kalau tak sempat the rest kita akan sambung minggu depan. Sebab kita ada lagi, tak seriously kita ada lagi sampai minggu depan je. Betul ke saya tengok ni? I think yes. Allah. Kita ada sampai minggu depan sahaja. Oh really? Tiba saya pula terkejut. Hopefully kita sempat lah habiskan eh. Okay. So, to be serious, kita pergi balik pada alkohol eh. Kita, so upon completion of this topic, so you should be able to name alcohol according to IPEC system and then to write the structural formula, name the product form, in nucleophilic substitution, elimination and oxidation. So basically dia macam lebih kurang macam alkahalite tapi dia ada tambah kat sini oxidation. Okay. And then to explain the relative reactivity of primary, secondary and tertiary alcohol. Sama juga macam alkahalite, ada juga classes of alcohol. Okay. And then explain the chemical tests that can be used to distinguish classes of alcohol. Okay, so basically bila ada sebut cerita pasal chemical test ni, adalah juga related dengan you punya lab work. Lab yang you buat tu ada, kita ada buat test untuk distinguish classes of alcohol. Okay, so structure of alcohol is aliphatic. Okay, dia bukan aromatic. Okay, ada OH. And then dia adalah sp3 lah. Macam akan highlight juga, cuma Cl, Br kita ganti dengan OH. Cumanya nama dia, okay, dia terus bertukar lah. Kalau alkahalite, dia still nama dia macam nama alkene kat belakang tu kan. Okay, tapi kalau alkohol, kita terus tukar nama dia jadi OL. Okay, ethanol, okay, metanol dan sebagainya. So, classification of alcohol, again, similar to alkahalite. Okay, we have methyl alcohol where the carbon that attached to OH is not attached to any alkyl groups. Okay, however, for primary, at least it will attach to one R. Okay, tak semestinya CH3 lah, it can be other R. And we have secondary with 2R and tertiary with 3R. Okay. So, to name the alcohol, okay, again is also, I would say, similar to alkene, where you need to find the longest carbon chain must contain the OH. Macam kalau alkene must contain double bond. Sepanjang macam mana pun, OH tu kena masuk. Okay, and make sure to number the chain mesti dekat, paling dekat dengan OH. Okay, for example here, number one will become OH here, bukan yang start pada kiri lah. Sebab yang ni akan jadi number 6. So this is incorrect, this is the correct way. Okay. And then, identify the number and number the substituent. For example, adalah kita dah tahu dia nombor 1, so dia the 6, so dia hexanol or 1 hexanol. Cuma biasa 1 kita tak letak
nombor lah. Then number two, we have propyl. Okay, so same goes to here. This is number two. So it is two pentanol sebab ada lima. And at carbon number two, we have methyl. So if there are two substituents on the same carbon, give both the same number. There must be as many numbers in the name as there are substituents. List substituents in alphabetical order. For example, ini macam contoh yang saya tegur tadi. Okay, especially for those yang tak faham tutorial yang saya ada bagi. Okay, contoh you cari first the longest chain. Contoh kat sini alcohol. The longest chain you dapat 6 including this one lah. Okay, so ini the longest chain pun sama, lurus. Okay, you nampak lurus ni tak semestinya lurus yang kiri ke kanan itu adalah parent. Dia boleh juga as long as dia continuous. Okay, so apa yang kita nak cari sekarang, the longest sama tetap 6 and then OH pula dekat carbon number 3. So sama. So apa rules yang berikutnya? You tengok substituent. In this case, substituent dia ada 1, ada 2, ada 3. 3 substituent. How about this case? Only one, which is a third butang. Kan? Okay, so only one. So kita tak ambil yang satu ni, kita ambil yang tiga. Okay? Ini exactly sama macam yang saya nak explain sebenarnya lah dalam soalan tutorial eh. For those yang memang confused berkenaan dengan soalan tutorial tu, this is the answers. When you need to really apply the rules. Okay, so sama juga. Maksudnya itu tajuk apa? Alkin lah. Alkin kan? Ini tajuk alkohol. So maknanya sebenarnya all the rules apply untuk semua functional group sebenarnya. Okay. So after that of course lah, you write the name as a single word. Kalau dia tak nombor, nombor satu you just rapatkan dia propyl hexanol. And then kalau macam kes kat sini tu methyl tu pentanol. Walaupun dia carbon yang sama, okay. And then this one, let's say two dimethyl, tapi ethyl akan keluar dululah sebab dia huruf E. Ini semua rules yang sama yang saya ajar dekat dalam alkin. So basically all the rules, kalau you tak ingat balik, you refer lah rules dekat alkin. Itu rules yang paling complete yang ada dan dia apply untuk semua functional groups ya. Yeah. Okay. So, please try this checkpoint. Write the IUPAC name for the following compound and draw the structural formula. Cuba bagi nama ni. Practice sikit. Sebab pada saya kalau nama you masih ada problem, so agak bahaya juga untuk tajuk-tajuk, maksudnya sub-sub tajuk yang lain, especially reaction. Sebab nama tu paling penting. Sebab soalan dia boleh bagi soalan dalam bentuk ayat je. Then you kena draw sendiri untuk dapatkan compound kan. So kalau you dah problem dekat naming, of course you akan ada problem nanti dekat produk. Untuk dapatkan produk macam mana. Cuba jawab je eh.
Okay. Dah ke? Untuk yang question one eh. Alright, then you pack name for the following compound. So, you kena cari yang paling panjang. But mesti include the functional group. So, in this case, I think kalau baca di belakang, 1, 2 ada metal. Tapi OH mesti nombor yang paling rendah. So, of course, kita baca di kanan lah. 1, 2, 3, 4. Okay. So, this is 2-butanol. And then kita ada metal. So, we have 3-metal-2-butanol. Okay. How about B? This is cyclopentane. Of course, ini akan jadi number 1 lah. So, one cyclopentane ataupun cyclopentane saja, one metal cyclopentane. Okay, how about this one? Ni of course nombor 1 juga. 2, 3, 4, 5. So, this is 2,3-dimethyl pentanol. Ah, dia bukan cyclopentane. Cyclopentanol, sorry. This one is, tak ada cyclo. 2,3-dimethyl pentanol. Okay, 2,3-dimethyl pentanol. 1-methyl cyclopentanol. Sebab dia satu juga, so tak perlu nak buat one pentanol lah, okay. So sambung je. This one tadi 3-metal-2-butanol. Okay, number 2 dia minta you draw. So this is the structure. 3-5-dimethyl-3-octanol. Octanol 3 eh. So ni satu lah, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So dekat carbon number 3 we have OH and also metal. And then carbon number 5, we have metal. And then this one, 3-methyl-cyclohexanol. So, lukis dulu cyclohexanol. And then, cyclohexanol maknanya ni nombor 1 lah. Okay, metal ni nombor 3. So, dia tak boleh ke atas, kena ke bawah sini nombor 3. And then ni nombor 4. So, nombor 4 kita ada isopropyl. This one we have metal. This one OH lah. Okay. Okay. Ada lagi 5 minit. Tapi sebab saya nak telikan dengan kelas saya pagi tadi. So saya stop kat sini. Ada apa-apa soalan? Basically reaction of alcohol sebenarnya dia kurang dengan alkohalite. Tapi tak apalah. So I think too terlalu banyak you belajar hari ni kan. So tak apa. So saya stop sampai alcohol. Naming. Maknanya minggu depan, by hook by crook saya kena habiskan lah. Sempat ke? Hopefully sempat lah. Kalau tak, kita kena buat extra class. Any questions? Ada apa-apa nak tanya berkenaan naming of alcohol? Tak ada eh? Kalau tak ada, ada nak bercakap kita ni? Tak ada. Okay. Kalau tak ada, seriously tak ada eh? Kalau tak ada, make sure eh. Tutorial tu buatlah betul-betul. Okay, saya expect you kalau ada tanya, at least saya boleh explain lah. Okay, kalau tak ada, maybe buat masa ni tak ada kan? Okay, kalau tak ada you, kalau ada tanya, kemudian boleh tanya saya personally sebenarnya. Or you boleh juga tanya masa tutorial. Cuma masa tutorial agak susah sebab bila you type, kadang saya terbaca, kadang saya scroll, rupanya ada soalan, kadang tak pasan. So, kalau perlukan soalan, perlukan jawapan, boleh direct message saya ya. WhatsApp lah maksudnya. Okay. Kalau tak ada, so with that, I end our session today with Tasbih Kepala Insulatul Azim.